luar tanu. Masuk kah? Rejection. Tuh starting mana itu? Jadi starting sekarang masih rejection mai kan? Jadilah pak, jadi kerap mal itu kan? Tuh bau tu. Jadi kani barik nikte, kani. South Indian logo idli tadi apa kerana specially, ini kani. तैयार वाला तुम तक प्योर इंद्रायणी क्या कर अपना तो बड़ा